Hari ini, mari kita memahami bahawa kita ialah malaikat yang diusir dari syurga disebabkan dosa kita. Marilah lihat buku Lukas bab 19 ayat 10. Sebab anak manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Sebab Yesus datang ke bumi adalah untuk mencari dan menyelamatkan orang yang hilang. Marilah pergi ke ayat pasangan di dalam buku Matius bab 9 untuk memastikan ini sekali lagi. Bab 9 ayat 12. Yesus mendengarnya dan berkata, bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Jadi pergilah dan pelajarilah arti firman ini. Yang ku kehendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Kerana aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi dia datang untuk memanggil siapa? Melainkan orang berdosa. Dalam erti kata lain, semua orang ialah orang berdosa yang telah hilang dari syurga. Inilah kehendak kudus Tuhan untuk mencari pendosa yang hilang dari syurga dan membimbing mereka kepada pertobatan dan keselamatan. Buku Matius bab 9 juga berkata, aku datang untuk memanggil orang berdosa. Marilah mencari tahap dosa kita melalui buku Roma bab 6. Bab 6 ayat 20, ia berkata, sebab waktu kamu hamba dosa, kamu bebas dari kebenaran. Dan buat apakah yang kamu petik daripadanya? Semuanya itu menyebabkan kamu merasa malu sekarang. Karena kesudahan semuanya itu ialah kematian. Tetapi sekarang, setelah kamu dimerdekakan dari dosa, dan setelah kamu menjadi hamba Tuhan, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengutusan. Dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Sebab ubah dosa ialah apa? Maut. Ia berkata bahawa ubah dosa ialah kematian. Dari segi undang-undang, akibat dosa kita ialah hukuman mati. Ini bermaksud dosa itu sangat berat. Betul? Di mahkamah, hukuman mati diberikan kepada mereka yang melakukan jenayah sangat teruk yang tidak dapat diampunkan. Jadi dosa yang kita lakukan di syurga pasti sangat berat. Sebagai contoh, Tuhan menunjukkan ini melalui sejarah Raja Babel. Marilah melihat ini di dalam buku Yesaya bab 14. Bab 14 ayat 12. Wah, engkau sudah jatuh dari langit, hai bintang timur, putra fajar. Engkau sudah dipecahkan dan jatuh ke bumi, hai yang mengalahkan bangsa-bangsa. Engkau yang tadinya berkata dalam hatimu, aku hendak naik ke langit, aku hendak mendirikan tataku mengatasi bintang-bintang Tuhan, dan aku hendak duduk di atas bukit pertemuan, jauh di sebelah utara. Aku hendak naik mengatasi ketinggian awan-awan, hendak menyamai yang maha tinggi. Di sini, dosa kita adalah cuba untuk mengambil alih tahta Tuhan. Dalam erti kata lain, kita juga melakukan pengkhianatan bersama dengan bintang timur, putra fajar. Di dalam Wahyu 4:12, maka timbullah peperangan di syurga. Mikael dan malaikat-malaikatnya berperang melawan naga itu. Dan naga itu dibantu oleh malaikat-malaikatnya. Mereka tidak mendapat tempat lagi di syurga. Iblis dilemparkan ke bumi bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya. Dosa yang kita lakukan di syurga adalah meninggikan diri kita sendiri ke kedudukan yang sama dengan Tuhan. Sesiapa yang terlibat dalam skema bintang timur, putra fajar, untuk mengambil alih takhta Tuhan, sama ada secara langsung atau tidak langsung, semua diusir ke bumi. Oleh itu, semua manusia menerima hukuman kematian apabila mereka diusir ke bumi. Ada sebab ini, Yesus berkata bahawa dia tidak datang ke bumi untuk memanggil orang benar, tetapi orang berdosa. Untuk mencari anak-anak syurgawi yang telah terlibat dalam pemberontakan secara tidak sedar, Tuhan menubuhkan perjanjian
yang memberi kita peluang untuk bertaubat dan mengampunkan dosa kita. Marilah melihat satu ayat di dalam Efesus bab 1 tentang perjanjian itu yang ditubuhkan untuk menghapuskan dosa kita. Efesus bab 1 ayat 7. Sebab di dalam Dia dan oleh darahnya kita beroleh penebusan, iaitu apa? Pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Kita diampunkan melalui darah Yesus. Bagaimanakah tapak kita menerima darah yang memberi pengampunan dosa? Marilah pergi ke buku Matius bab 26 ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumahmu lah aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Dengan cara ini, Tuhan mempersiapkan Paskah. Marilah pergi ke Bapa yang mereka makan Paskah di dalam ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecahkannya lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang." Untuk apa? Untuk pengampunan dosa. Inilah bagaimana Kristus mengajari kita supaya menerima pengampunan dosa. Oleh darahnya kita peroleh pengampunan dosa. Tuhan berjanji pengampunan dosa melalui perayaan Paskah. Menurut buku Lukas 4:22, perjanjian yang Tuhan memberi kita untuk pengampunan dosa ialah perjanjian baru. Marilah melihat ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, iaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, "Pergilah persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan." Ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecahkannya, dan memberikannya kepada mereka, katanya, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu." Apakah yang dia katakan? Tidakkah dia mengajar kita untuk melakukannya? "Berbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, "Cawan ini adalah apa? Perjanjian baru oleh darahku, yang ditumpahkan bagi kamu." Jika kita tidak menyambutkan perjanjian baru, kita tidak dapat menerima pengampunan dosa kita. Dalam erti kata lain, kita tidak dapat melarikan diri daripada dosa berat yang kita lakukan di syurga. Kalian semua, mari kita memberi pujian kekal kepada Bapa dan Ibu atas rahmat mereka, kerana mereka tidak meninggalkan kita, pendosa syurgawi, tetapi membimbing kita ke Sion, tempat yang kebenaran perjanjian baru disambut. Saya ingin menambahkan khotbah hari ini. Sekian, terima kasih.